KPM Tolong, tolong, patogen nak masuk ke dalam badan cikgu. Patogen nak menyerang cikgu. Bagaimana murid-murid nak bantu cikgu? Ya murid-murid, ya cikgu sebenarnya telah divaksin. Ya cikgu selamat daripada jangkitan penyakit yang berbahaya dan cikgu juga selamat daripada serangan patogen. Assalamualaikum, salam sejahtera and a very good morning. Selamat pagi kepada murid-murid dan penonton kita di luar sana. Anda sedang menonton teras Didik TV KPM. Dan di pagi ini, ha kita nak mengasah minda sikit nak belajar tentang virus. Eh, tak adalah. Tak adalah virus. Tapi tentang mekanisme badan kita berlawan dengan virus dan juga patogen. Yang merbahayalah, senang cerita. Sangat-sangat ha, berkait rapat dengan zaman pandemik kita. Tapi sebelum itu, ha, Kak Pika macam biasalah nak ingatkan adik-adik di luar sana jangan lupa pakailah pelitup muka anda. Kita cakap pasal virus ni kena ingat, kena jaga kebersihan diri sendiri. Pakailah pelitup muka seperti Kak Pika pakai ni, kekalkan jarak fizikal satu meter sekurang-kurangnya antara anda dan orang di sekeliling. Basuhlah tangan selalu. Kalau ada jawab pembasmi kuman, bawa aja dalam beg dan basuhlah tangan dengan jawab pembasmi kuman di mana-mana saja anda berada dengan orang kata keraplah kan. Ha, kerap cuci tangan selalu. Okey, baiklah hari ini kita akan belajar fokus kepada menengah rendah sains dan memberi fokus kepada mekanisme pertahanan badan. Ah, macam mana sebenarnya kalau kita fikir sekarang ni ramai orang dah vaksin, kita tahu sebenarnya kita perlukan contoh-contoh luaran untuk ...pertahanan badan kita. Tapi sebenarnya adakah kita tahu badan kita sendiri... ...dah ada mekanisme pertahanan yang sungguh cukup kuat. Dan untuk tahu lebih lanjut tentang ini... ...jom kita perkenalkan dulu guru kita yang akan mengajar subjek... ...pada hari ini iaitu Cikgu Nurlia Ahmad. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Fika. Wah, Cikgu berseri-seri hari ini. Saya terima rasa kasih, macam berayu Fika. pula di studio. Ya terima kasih. Cikgu dari mana Cikgu? Saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Perubahan Melaka. Wah. Ah, cikgu, mengajar sekolah perempuan ni cikgu. Ya betul. Ada ah, dan untuk pengetahuan ah, um, penonton kita di luar sana, cikgu kita ialah guru penolong kanan hal ehwal murid. Wah, cikgu, selalu kita dengar guru penolong kanan ni macam garang. Tapi cikgu ni punya lah lemah lembut. Terima kasih Fika. Ya, okey cikgu, sebelum kita mulakan apa-apa, jom kita panggil dulu enam pelajar kita yang dari sekolah cikgu ya. Ya betul. Okey, persilakan pelajar-pelajar di atas talian. Hello, assalamualaikum. Ya, assalamualaikum semua murid-murid. Semua murid-murid. Hai. Hai. Hai, dah makan ke belum? Dah. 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 Wah, sebab nak tengok Cikgu Nurlia ni. Terus bersemangat Cikgu. semua berseri-seri saya tengok. Okey, Kak Pika nak kenal semua tapi persatu persatu boleh tak perkenalkan diri. Dimulakan dengan Nurul Ain. Hello, Assalamualaikum. Hai. Assalamualaikum. Nama saya Nur Aina Dira binti Mak Faizal dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Perempuan Melaka. Okey, alright. Terima kasih Nurul Ain. Panggil Nurul Ain ke panggil Ain? Ain. Ain, okey. Okey, seterusnya Nur Khairun Nisa. Hai, saya Nur Khairun Nisa binti Suhaimi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Perempuan Melaka. Okey, terima kasih Nur Khairun Nisa dan seterusnya. Uh, Yamni, betul ke Kak Fika sebut? Betul. Okay. Hai, nama saya Yamni Yusrina binti Zakifli dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Perempuan Melaka. Okey, terima kasih Yamni. Panggil Yamni ke? Yok, Yamni. Okey, terima kasih Yamni dan seterusnya Kristina. Hello Kristina. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Kisina Hiya. Safira daripada SMK Tinggi Perempuan Melaka. Okey, terima kasih Kisina. Seterusnya, Yasmin. Hai, nama saya Ismi Melissa dari SMK Tinggi Perempuan Melaka. Okey, sedap nama awak. Mm -hmm. Okey, dan seterusnya yang terakhir Nur Afika. Hello, Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Afika Betiak Bersama dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Perempuan Melaka. Okey, wah sudah bersedia. Terima kasih Nur Afika. Okey cikgu, sebelum yeah. kita mulakan apa-apa cikgu, kita dah dengar pandangan pelajar atas talian. Apa kata kita dengar juga pandangan pelajar yang di luar sana yeah. tentang subjek ini. Jom kita tengok. Silakan. pembelajaran sains memberikan pengetahuan tentang diri saya sendiri untuk saya aplikasikan dalam kehidupan harian saya. Tajuk pelajaran mekanisme pertahanan badan merupakan pembelajaran yang melibatkan barisan pertahanan badan, keimunan, antibodi, vaksin. Sangat menarik minat saya untuk mempelajarinya secara dalam melalui pelajaran dalam konteks dunia sebenar. Saya sangat meminati mata pelajaran sains kerana pembelajaran sains merupakan suatu penerokaan yang memberikan penemuan yang hebat. Pembelajaran sains memberi kefahaman fakta dan dikaitkan dengan kehidupan harian. Topik yang saya ingin ini saya tahu ialah barisan pertahanan badan, kepentingan imunisasi, keimanan penasib dan keimanan topik ini sangat menarik bagi saya Untuk saya sedar kepentingan melindungi diri dari jangkitan penyakit Dan bersama-sama menangani cabaran di peringkat global Rakan-rakan semua ikutilah topik ini secara mendalam Wah, Cikgu, nampaknya ramai sebenarnya murid-murid uh, kita yang yeah, suka uh, tajuk ini yeah, dan ada kesedaran untuk belajar tentang topik uh, perlindungan yeah, mekanisma mekanisma, badan, ya? Ya, mekanisme pertahanan badan. Mekanisme, ya, mekanisme perlindungan badan. Dan untuk hari ini, Cikgu, yeah. apa sebenarnya kita nak kupas bagi murid-murid di luar sana untuk belajar sama sekali dengan kita dan pelajar atas talian? Baik, hari ini kita akan sama-sama untuk mempelajari tentang mekanisme pertahanan badan uh -huh. yang mana akan meliputi yang pertama ialah barisan pertahanan badan. Okay. Kita akan mempelajari tentang antibodi, uh -huh. antigen, keimunan. Kita melihat kepada kepentingan imunisasi dan juga kita akan melihat keimunan aktif dan keimunan pasif. Wah cikgu sebenarnya kalau macam saya cakap tadi kita nak kupas betul-betul kupas tu cikgu yeah, Fika. macam bawang banyak sebenarnya lapisan betul tu oh ha, selalu ni kita dengar antigen patogen apalagi imunisasi ingat kan sama je semua tu cikgu oh tidak berbeza berbeza tetapi satu namun ada kaitan wow yeah. okey dan fungsinya sangat penting untuk keseluruhan pertahanan yeah, ni, cikgu ya untuk pertahanan badan kita oh okey baiklah cikgu sebelum kita teruskan dengan pembelajaran pada hari ini dan juga pelajar murid di atas talian, maaf kita akan berehat sebentar dulu dan kita akan kembali selepas ini di teras Direct TV KPM antarang teras Didik TV KPM ada masih bersama saya dan cikgu Kesayangi, kesayangan kita pada hari ini iaitu cikgu Norlia aman cikgu Betul, terima kasih kerana iya. berada bersama kami dan juga pelajar-pelajar atas talian sudah bersedia ke nak belajar bagilah kat Pika thumbs up sikit boleh ah angkat sikit boleh, tangan boleh. Boleh ya, ambo baiknya pelajar belajar cikgu. Uh, yeah. Okey, maaf. Okey cikgu. Dan uh, sebelum kita mulakan uh, sesi pembelajaran pada hari ini sebenarnya cikgu kalau di sekolah dulu saya ambil aliran sains. Yeah. Saya belajar kimia, saya belajar fizik, saya belajar biologi tapi tak mendalam sangat tentang uh, mekanisme pertahanan badan ya. Yeah. Uh, dan saya sebenarnya sangat seronok untuk belajar pada hari ini uh, topik tersebut dan memang uh, apa orang kata uh, saya nak kupas lagi tentang isu semasa yang berkaitan berkaitan dengan apa yang kita mengalami sekarang ni cikgu dan yeah. saya rasa untuk penonton kita di luar sana pun sangat berkait rapat tentang pengetahuan am juga ya. Yeah? Ya yeah, betul. Okey baiklah cikgu sebelum saya um, mulakan um, mata pelajaran pada hari ini cikgu sebenarnya saya lupa satu benda cikgu. Ya yeah, ah, apa ah, dia kita tu? Kita tak buat SOP. Ah, ah yeah. Jadi ini saya sangat menjemput. Penting. Sangat penting. Hari-hari. Yeah, hari. ya cikgu hari ini ah, nak belajar mesti tentang. Mesti kita menggunakan betul. hand sanitizer. Hand sanitizer. Baik. Betul. Terima kasih, Pika. Ya, saya di sini, Kak Pika, lupa sikit. Tapi murid-murid atas talian, jangan lupa, ya. Pakai gel pembasmi kuman. Kalau ada sumber air, basuhlah tangan selalu. Ha. Saya rasa dekat aa, rumah semua ada singkir air, kan? Ha? Basuhlah tangan selalu. Walaupun menyentuh barang-barang di rumah, kalau keluar rumah, ambil barang pos ke apa, ha? basuhlah tangan selepas itu. Okey, baiklah adik-adik dan murid-murid di luar sana kita akan mulakan sesi pembelajaran dengan Cikgu Norlia. Silakan Cikgu. Ya, terima kasih Fika. Ya. Baik, murid-murid dah bersedia semua? Murid-murid? Dah. Okey, Cikgu, cikgu harap murid-murid yang berada di rumah juga telah bersedia untuk mengikuti pembelajaran Cikgu pada hari ini ya. Baik murid-murid, hari ini kita mulakan dengan tajuk kita ya 4.0 iaitu mekanisme pertahanan badan. Okey murid-murid, ya apakah objektif ya yang kita nak capai ya pada hari ini. Okey dalam pembelajaran kita okey yang pertama murid-murid ya murid-murid semua mestilah boleh menghuraikan menghuraikan tiga fungsi sistem pertahanan badan. Mm -hmm. Okey. Seterusnya murid boleh mendefinisikan ya antigen, antibodi dan keimunan dan yang ketiga murid boleh menyatakan ya kepentingan imunisasi dan yang keempat murid boleh membezakan ya membezakan keimunan pasif dan keimunan aktif bermakna pada akhir pembelajaran cikgu pada hari ini, murid-murid yang bersama cikgu dan juga murid-murid di rumah mesti boleh menguasai keempat-empat objektif yang cikgu berikan sebentar tadi. Baik murid-murid, ya kita akan teruskan. Murid-murid, lihat ya. Di sini anda dapat melihat apa yang uh, terpapar di sini? Gambar Yaitu, yang sangat menyeramkan. Ya. Hmm. Ah, okey. Baik, murid-murid, boleh tak beritahu cikgu apakah dia mikroorganisma yang boleh menyebabkan penyakit? Okey, kita nak pilih satu murid ya cikgu. Ya, ha, ha tu ada angkat tangan tu Fika. Siapa cikgu nak pilih ni? Ya. Ha cikgu nak pilih mana satu? Ah, yang ni boleh beri jawapan? Ya, silakan. Baik yang Uji. ni, ya betul ya, mm -hmm. patogen ya. Baik murid-murid, patogen adalah mikroorganisma yang boleh menyebabkan penyakit. Mm -hmm. Baik kita teruskan murid-murid. Apabila patogen ya hendak masuk ke dalam badan kita maka badan kita akan menghalang kemasukan patogen ya ke dalam badan kita. Jadi kita nak melihat bagaimana dalam badan kita ni ya ada barisan yang akan menghalang kemasukan patogen ke dalam badan kita. Ah ha, baik murid-murid ya murid-murid bersama cikgu dan juga murid-murid di rumah ya. Okey, untuk kita melihat apa di bahagian badan kita ni yang bertindak menghalang patogen daripada masuk daripada badan kita. Okey, yang pertama kita akan melihat kulit, ya. Mm -hmm. Baik murid-murid, cikgu nak kamu sentuh kulit kamu boleh? Sentuh kulit, cubit-cubit kulit tu, cubit-cubit saya. Murid di rumah juga ya. Mm -hmm. Ya, sentuh kulit masing-masing. Yeah. Okey, boleh beritahu cikgu apa sifat kulit kamu itu? Okey. Okey. Kita minta murid yang jawab. Okey, mungkin Nur Afika boleh cikgu. Silakan. Ah, ha, silakan Nur Afika. Lapisan yang liat dan suka ditembusi oleh mikroorganisma. Betul hmm. Afika. Terima kasih. Betul ya. Ah, okay. ha, kulit kita ni hmm. ya bila kita sentuh ya, kita dapat dapat rasa dia adalah lapisan yang liat. Dan sukar ditembusi oleh mikroorganisma. Ya. Baik, cikgu nak tanya pada murid-murid lah pendapat murid-murid. Bagaimana kalau mikroorganisma boleh masuk ke dalam badan melalui kulit? Okey. Jika kulit kita keadaan macam mana yang menyebabkan hmm. mikroorganisma boleh masuk ke dalam badan kita? Okey, siapa nak cuba? Yang ini kira Aras sa tinggi tak soalan ni? Ya, ini? Kebat betul. Kebat sikit kan? Ya, ah, okey. Siapa nak cuba soalan yang Aras tinggi sikit ni? Silakan. Silakan murid -murid. angkat tangan. Nurul Ai. Ketika kulit terluka. Betul. Hmm. Ya. Ah, bila kulit kita terluka uh -huh. ataupun kulit kita mengalami kecederaan oh. maka mikroorganisma ataupun patogen boleh masuk ke dalam badan kita oh, ya ke dalam cik. aliran darah mm -hmm. okey baik murid-murid ya okey sekarang ni ya cikgu nak tunjukkan juga ya selain daripada lapisan kulit yang menjadi barisan pertahanan pertama mm -hmm. ya sebab itulah Kulit ini menyelaputi seluruh badan kita. Hmm. Ya, dia merupakan barisan pertahanan pertama yang menghalang kemasukan patogen ke dalam badan. badan. Dan selalunya Cikgu Orang tanya kita, apakah ya. organ terbesar dalam badan kita? ataupun dia badan kita ya betul, sebenarnya tika. jawapan dia kulit betul tika ha, sebab kulitlah kulit. yang paling banyak di badan kita iya yeah. hmm okey okay. jadi kita nak lihat pula tika yeah. dekat struktur kulit ini uh -huh. Bahagian mana lagi yang berperanan dalam barisan pertahanan badan uh -huh. yang berperanan menghalang patogen daripada masuk ke dalam badan. badan. Okey. Okay. Jadi di sini kamu murid-murid bersama cikgu ya adalah model struktur kulit kita okay. ya. Baik, ini adalah model uh, struktur kulit kita ya. Cikgu harap murid-murid di rumah juga sama-sama perhatikan ya. Mm -hmm. Okey. Pada struktur kulit kita di sini Ya cikgu. Terbalik ah, ah, situ. Okay. Maafkan cikgu. Kenapa cikgu. Okey. <laughs> ya. Pada struktur kulit kita di sini mm -hmm. ya, ada dua bahagian yang berperanan dalam menghalang patogen daripada masuk ke dalam badan kita. Ya. Yang pertama ialah, okey kita lihat kat sini ada dua kelenjar. Mm -hmm. Ya. Satu ialah ni cikgu tunjukkan ialah yang warna putih ini, ini ialah kelenjar peluh ya. Ini ialah kelenjar peluh. Peluh. Jadi bila kelenjar peluh tika uh -huh. ia merembeskan peluh. Mhm. Uh -huh. Okey. Manakala yang ini, ya, yang ini adalah kelenjar sebum. Okay. Kelenjar sebum akan merembeskan sebum. Okey. Jadi budak-budak cikgu nak tanyalah kenapa ya cikgu sebut tentang peluh dan sebum ini dikaitkan uh -huh. dengan barisan pertahanan pertama? Okey. Ha, cuba uh, ya? memberikan jawapan anda. Kenapa kita kata peluh dan mm -hmm. juga sebum ini merupakan mm -hmm. barisan pertahanan pertama? Okey, siapa nak cuba kali ini? Boleh angkatkan tangan? Ya, Khairunisa. Okay. Khairunisa tak pasti tu dia angkat sikit je. <laughs> Okey, cuba Khairunisa. Untuk menghalang petogen daripada memasuki badan. Ya, bagaimana peluh dan sebab ini boleh menghalang patogen daripada masuki badan okay. kerana peluh ini akan menghasilkan bahan kimia. Mm -hmm. ya? ha, jadi bahan kimia itulah yang akan memusnahkan mikroorganisma ataupun patogen oh ya? bukan sekadar ha. untuk mengimbangi uh, mungkin uh, ka, uh, apa uh, uh, paras air dalam badan ya. tetapi perlu berperanan juga mengekalkan suhu badan mengekalkan ha -ha. suhu badan dan juga meng, uh, melindungi ya, kerana betul. kimia tersebut ya, bahan kimia Wah. itu memusnahkan mikroorganisma atau patogen yang masuk ke dalam badan kita Okey, cikgu okay. sebenarnya ha -ha. saya ada satu soalan nak tanya kadang-kadang kita berpeluh kalau kita uh, lak-lak kat situ lap ke sini tak menjadi lah cikgu kan yeah. dia terus keluar daripada uh, tempat yang perlu perlu untuk yeah. keluar ya cikgu yeah, betul okey tak lah nak buat macam krim ke apa cikgu <laughs> <laughs> Pelik pula di situ <laughs> kan <laughs> okey cikgu okey ha -ha. jadi ya kita dah melihat ya hmm. uh, kulit uh, peluh ya. seber uh -huh. okey dan cikgu teruskan seterusnya okay. ialah ya iaitu tentang membran mukus. Membran mukus juga berada dalam barisan pertahanan pertama. Ya. Okey, membran mukus ni berada dekat mana ya? Saya nak teka boleh? Ha ya silakan Tika. Okey sebab selalu dengar ni. Ha ya. saya rasa di mulut cikgu. Ha, ha, ha okay. di ailio kita betul ke? Membrun muka Aa. yang kita bincangkan ini, Tika... Eh, maaf Cikgu, dihidup. Ya. Yeah. Ya, yeah, hingus kita. Berada di salur penafasan, penafasan. Dan salur pencernaan. Pencenaan. pencenaan. Aa, kalau Tika tengok kat sini kan, Cikgu yeah. bawa model kan? Mm -hmm. Okey, model ni di sini adalah salur uh, penafasan. Yeah? Mm -hmm. Aa, pada salur penafasan di sini. Okey, pada salur inilah dilapisi oleh membran. Okay. Membran inilah yang merembeskan mukus. Okey, jadi mukus ini fungsi dia ialah memerangkap mikroorganisma ataupun patogen yang masuk melalui salur pernafasan. Okey. Ah, ha, jadi kalau kita mikroorganisma ataupun patogen kan di persekitaran luar, Betul? bila kita tarik nafas seperti yang cikgu tunjukkan di sini ya pada uh -huh. kita punya ni, bila kita Uh, tarik nafas mm -hmm. ya. Jadi masuk di sini dalam. ya, ya, uh, udara akan masuk, mikroorganisma akan masuk dalam rongga hidung, hmm? ya. Kemudian akan ditapis oleh bulu hidung. Okey, okay. dan seterusnya akan melalui kepada ni, salur pernafasan. Asam. Di sinilah adanya mukus oh. yang akan memerangkap patogen yang okay. masuk ke dalam badan kita. Hmm. Okey, ah ha, ini untuk membran mukus. Okey, okay. jadi kalau kita terbersih uh, terbersin tu cikgu ada kaitan tak cikgu? Okey, itu bila kita terbersin mm -hmm. kita mengeluarkan, membebaskan ya, apa saja yang uh, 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 membebaskan mikrob, uh, membebaskan barang-barang asing. Ya, yang ya. yang ya keluar yang daripada masuk badan ke dalam kita. dalam Pernafasan. Ya. Oh, Untuk okay. utamanya yang telah kita tapis di bahagian bulu hidung. Ah, Okey, so okay. dia akan keluarlah daripada badan kita. Baiklah cikgu. Okey. Okay. Baik, seterusnya ialah kita melihat di bahagian lain pada barisan pertahanan pertama ialah lilin ya di bahagian telinga. Kemudian ialah kalau kita tengok di depan ni ada je cikgu tunjukkan model ya murid-murid mm -hmm. iaitu model mata, mata. struktur mata mm -hmm. ya murid-murid di rumah, ya. Murid-murid tahu di struktur mata adanya uh, kelenjar yang akan merembeskan air mata ya. Jadi air mata itu juga mengandungi antiseptik yang mana antiseptik itu akan memusnahkan mikroorganisma hmm. jadi lilin di telinga hmm. air mata hmm. ya lendir pada faraj hmm. mempunyai antiseptik yang mana antiseptik itu akan memusnahkan patogen ataupun mikroorganisma yang ada dalam badan kita. Wah cikgu, okay. Wah kadang-kadang ah. kita dengar antiseptik ni bila kita beli ubat je ataupun kita dapatkan ubat daripada doktor yeah. je ada, tapi sebenarnya badan kita menghasilkan antiseptik tersendiri yeah. ya cikgu. Yeah. Okay. Baiklah cikgu ha sebelum kita belajar lebih lanjut mungkin cikgu akan uh, memberi uh, penerangan tentang uh, mekanisme yang lain juga selain yang kita dah belajar uh, sebentar tadi kita akan berehat dulu cikgu uh, mengambil nafas sikit mungkin Baik, kita uh, tengok sikit mode mata ni lebih lama yeah, mendalaminya bonik. dan pelajar atas talian jangan ke mana-mana kita akan kembali selepas ini di teras didik TV KPM jumpa anda sekejap lagi KPM. Rancangan teras DDTV KPM masih bersama saya hari ini kita sama-sama belajar mata pelajaran sains khususnya mekanisme pertahanan badan bersama pelajar-pelajar kita murid-murid kita di atas talian daripada SMK Tinggi Perempuan Melaka dan juga cikgu kesayangan kita cikgu Nurlia Aman. Ya terima kasih Fika. Ya cikgu sebentar tadi telah pun kita belajar uh, antara contoh-contoh uh, organ uh, seperti kulit dan juga mata yang uh, mempunyai mekanisme untuk menah ...pertahankan badan daripada patogen ya cikgu. Ya betul dan kita belajar kita... tadi kulit kulit uh, peluh Peluh. Sebum. Sebum. Uh, kemudian mucus. lilin di telinga. Ya, lilin ya. di telinga. Kemudian ada antiseptik. Air mata. Ya, ya ada antiseptik. Kemudian uh, lendir di faraj dan juga membrane mucous. membran mukus. Membran mukus. Ya, betul, ha. Ah. Fika. Membran mukus tu sebab saya selalu dengar lah. Saya tahu. Ya. Okey, kat situ memang ada uh, sistem uh, pertahanan di situ. Sebab kadang-kadang kalau bersin, terbersin sekejap tu ke memang saya rasa macam ah, ni sebab habuk masuk lah ni. Ya, betul, Fika. <laughs> Okey, itu yang kefahaman. ...pahaman saya lah. Tapi untuk hari ini kita belajar lebih mendalam dengan Cik Nur Silakan Cikgu. Terima kasih Fika. Baik murid-murid masih bersama Cikgu. Ya, begitu juga ya dengan murid-murid di rumah kita teruskan dengan kita melihat ya baik murid-murid ya dalam barisan pertahanan pertama tadi ya petogen berjaya melepasi barisan pertahanan pertama murid-murid. Contohnya tadi yang murid-murid sebutkan pada cikgu kan bila berlaku apa tadi? kecederaan, mm -hmm. kulit terluka fikar. Yeah. Ya? Jadi bila berlaku itu, mm -hmm. patogen akan masuk ke dalam aliran darah. Ah. Maka patogen telah berjaya masuk dalam uh, melepasi barisan pertahanan pertama. Yeah. Dan patogen sekarang berhadapan dengan barisan pertahanan Kedua. kedua. Wah, ah, macam askar cikgu. Ya. Banyak barisan. Ya, inilah hmm. dia dikata pertahanan badan kita ni Fika. Betul cikgu. Baik, jadi kita nak melihat apa pula yang berlaku pada barisan pertahanan kedua. Okay. Baik, murid-murid. Bila sahaja patogen masuk ke dalam aliran darah, apakah yang berlaku? Okey, akan ada sel darah yang akan dirangsang. Boleh murid-murid bagi tahu cikgu tak apa nama sel darah ya yang akan dirangsang apabila patogen masuk dalam aliran darah? Okey. Apakah nama sel tersebut? Ya, Silakan. Apakah nama sel tu? Nur Afika. Sel darah putih. Cikgu. Betul. Hmm. Ya, sel darah putih. putih. Ya, sebab uh -huh. itu kalau kita belajar jenis-jenis darah, uh -huh. sel darah putih berfungsi berperanan besar dalam mekanisme pertahanan badan. badan. Okey. Okay. Jadi murid-murid ya di sini ya adalah sel darah putih ya. Okey, ini adalah sel darah putih. Okey, yang menghampiri sel darah putih ini adalah patogen. Mm -hmm. Ya. Okey, jadi sel darah putih ini ya akan menelan dan mencernakan patogen yang menghampirinya. Hmm. Okey. Jadi cara ataupun kaedah ya Hmm. Sel darah putih ini menelan dan mencerna patogen hmm. adalah secara fagositosis. Hmm. Ya, jadi fagositosis ini ialah sel darah putih akan menelan dan mencerna patogen, ya. Maka, ya, inilah cara uh, patogen itu dapat dimusnahkan. Ya. Okey, okay, itu ialah barisan pertahanan kedua. kedua. Okey, baik murid-murid mm -hmm. ya. Tapi sekarang ni kafika, mm -hmm. patogen ini, ya, dia dah masuk dalam aliran darah, okey. Dia melepasi pula barisan pertahanan ketiga. Alamak. Ha, murid. -murid, -murid ya? Tapi sitosis tu tidak berjaya ya, cikgu. Ya, dia melepasi pula ni, Wah. barisan pertahanan ketiga. Macam mana tu? Barisan itu. pertahanan kedua. Hmm. Okey. Jadi di sini petogen berhadapan pula dengan barisan pertahanan ketiga. Ketiga. Okey, mm -hmm. kita lihat ya murid-murid. Baik, murid-murid, kita pergi ya kepada seterusnya bagaimana petogen ini ya berhadapan dengan barisan pertahanan ketiga. Mm -hmm. Okey. Baik, sekarang kita nak melihat ya murid-murid yang cikgu paparkan ketiga ini Okey, inilah dia kita nak melihat bagaimana keimunan badan itu ya. Mm -hmm. Dalam barisan pertahanan ketiga, kita akan melihat kepada bagaimana patogen itu dilawan dengan menghasilkan antibody, Okey. Ah, ha, okay. jadi di peringkat ketiga lah baru terlibatnya antibody. Yeah, ya, baru terhasilnya antibody, Tika. Ah, ha, bila kalau... terhasil antibody, maka yeah. dia membina keimunan, membentuk ah. keimunan dalam badan kita. Jadi kalau ha. di barisan pertahanan kedua dia masih boleh menang, maksudnya badan kita menang. Jadi tak terhasilnya antibody. Iya yeah, tidak, okay. Ah, ya. ha, tetapi kalau mm -hmm melepasi barisan pertahanan kedua barulah ya ke, uh, barisan pertahanan ketiga ketiga ya okay. baik jadi ya murid-murid uh -huh. ya cikgu nak bertanya di sini termasuk murid-murid di rumah ya ya cikgu bertanya okey keupayaan badan kita untuk melawan patogen sebelum badan dijangkiti penyakit adalah sebagai apa murid-murid hmm isi tempat kosong siapa okey saya rasa karunisa nak uh, jawab ya yeah, silakan karunisa sila kita sebut keupayaan badan kita melawan patogen okey bermakna oh, badan kita ya yeah, telah mendapat apa tadi karunisa Aha, cuba ulang lagi. Keimunan. Ini. Betul, mendapat okay. keimunan. Ah, terima kasih ya. Kak Eunisa. Terima kasih Kak ya. Okey, jadi di sini cikgu nak tunjukkan ya pada gambar rajah ini yang murid-murid. Okey, kalau murid-murid nampak di sini ya pada bahagian dalam ini, ini adalah patogen. Okey. Okey. Manakala di bahagian ni, ya luar di bahagian patogen ini yang uh, warna tiga segi tu ya, ya, yang tiga segi ni. Okey. Okey, yang ini ialah antigen. Antigen. Yeah. Manakala ya yeah, yang ini adalah antibody. Oh. Okay. Jadi kita nak lihat apa dia antibody. Mm -hmm. ya. Yeah. Baik, murid-murid boleh berikan cikgu apa maksud antibody. Okey. Okey, apa maksud antibody? Cikgu boleh pilih. Ya, yeah, Yasmin. Okey, Yasmin, Yasmin. Silakan apakah itu antibody. antibody. Antibody ialah protein yang dihasilkan oleh sel darah putih ke dalam aliran darah sebagai uh, uh, sebagai gerak balas terhadap antigen. Ya, betul Yasmin, mm -hmm. ya. Ah, ha, lengkap jawapannya. Ya. Yeah. Hmm. -mm. Antibody adalah protein yang dihasilkan oleh sel darah putih. Okey. Okay? Ha, kemudian protein yang dihasilkan oleh sel darah putih ini akan merangsang gerak balas imun mm -hmm. terhadap sesuatu penyakit. Okay. Ya, jadi itu adalah antibodi. Ya, okay. merangsang gerak balas imun terhadap antigen. Oh. Okey. Jadi tentu kita nak tahu apa pula antigen ni kah? lah tertanya-tanya ah, okay. saya. Okey, apa pula antigen? Apple. Dah tengok. Dah ni adalah antigen kan yeah. tadi. Okey, uh -uh. tapi apa dia antigen? Okey, okay. kita melihat antigen adalah jasad asing. Atau bahan yang bukan daripada badan kita sendiri mm -hmm. ya yang mana ianya dihasilkan untuk merangsang antibodi merangsang oh. penghasilan antibodi antigen ini terdapat pada patogen ni antigen terdapat pada patogen okey okay? Ha, jadi antigen inilah mm -hmm. yang akan merangsang sistem imun badan seseorang Okey, di okay. mm -hmm. mana antigen ini akan merangsang sel darah putih mm -hmm. untuk sel darah putih menghasilkan antibody. antibody. Wah yeah. cikgu, jadi itu okay. ada perbezaan yang ketara sebenarnya antigen dan antibody. Dua-dua yeah. anti, tapi sebenarnya antigen tu uh, dia datangnya dengan uh, patogennya sekali yeah, betul. dan antibody dihasilkan daripada darah, sel darah putih. Yeah. Ah. Jadi yang murid-murid uh, lihat ketika ini mm -hmm. ini adalah tindakan. Ya, antibody terhadap antigen. Yang mana antibody ini akan melekat pada antigen. Hmm. Ya, nampak ni, ya murid-murid, antibody ini melekat pada antigen. Ya, okay. Kemudian bila antibody melekat pada antigen, patogen ini tidak boleh bergerak ke sel perumah. Hmm. Bermakna di sini patogen akan digumpalkan. Oh. Berlaku penggumpalan. Jadi itu disebabkan oleh tindakan antibodi. Sebab kalau antigen ini bergerak, uh -huh. ya, uh, patogen ini masuk ke sel perumah, uh -huh. itu yang dikatakan menyebabkan uh, jangkitan. Jangkitan. Aha. Ya. Okey. Ah, jadi di sini, ya, bila saja antibodi bertindak ke atas antigen, uh -huh. maka patogen ini tidak boleh masuk ke dalam sel perumah, ya, patogen ini Digumpalkan, okay. ya. Maksudnya patogen akan dimusnahkan. Nahkan. Inilah oh. barisan pertahanan ketiga. ketiga. Ya. Ah, nah, jadi murid, murid di rumah mm -hmm. barisan pertahanan pertama, ya. Barisan pertahanan kedua, mm -hmm. okay? Barisan pertahanan pertama ialah kita menghalang patogen daripada masuk dalam badan melalui kulit adat ha, melalui kulit dan berbagai tadi kan yang telah cikgu sebutkan ya yeah. yeah. betul ha barisan pet seterusnya masuk pula barisan pertahanan mm -hmm. kedua mm -hmm. ha sebab dah melepasi barisan pertahanan pertama berhadapan dengan barisan pertahanan kedua, kedua. okey barisan pertahanan pula, kedua pula melawan petoja secara fagositosis yeah okey mm -hmm. okey kemudian bila berjaya melepasi barisan pertahanan kedua masuk ke barisan pertahanan ketiga ketiga mm -hmm. okey barisan pertahanan ketiga melawan patogen dengan menghasilkan antibody antibody okay. ha, ini yang dikatakan barisan pertahanan badan okay. ya okey jadi murid-murid ya yang bersama cikgu kamu ada berapa barisan mm -hmm. pertahanan badan Ha, cuba angkat tangan tunjuk. Ha, ah, okey. Ah, ya, yeah, ah. ada tiga. Ya, ada ah, seseorang tiga. seseorang tu mengangkat macam ni. Adakah ia lima? Siapakah itu? Ah tiga, okey. Okay. Baiklah Terima cikgu. Kasih. Ah ha? Yeah. selepas ni adakah ada barisan pertahanan keempat cikgu ah tiada tiada kita ya. hanya ada ya sebab telah bila kita menghasilkan antibodi mm -hmm. antibodi itulah yang melawan patogen ah jadi itulah yang sepatutnya kita kira askar-askar yang paling kuat ya cikgu ya betul untuk melawan patogen masuk yang masuk dalam badan kita betul baiklah cikgu ah saya pun dah tengok ada aktiviti sikit ya, di sini ada kita ada soalan untuk murid-murid ya. bersama cikgu dan juga murid-murid di rumah ya, ya kita sama-sama lakukan ya, ya cikgu, betul ah biar kita bagi murid. Boleh kita di atas talian dan juga yeah. di rumah untuk mungkin um, cekaskan diri sikit supaya kita segar yeah, untuk menjawab soalan ni. Boleh. Dan uh, kita akan berehat sebentar kembali selepas ini. Okey, kita jumpa selepas ini. KPM. alinea ke rancangan teras didik TV KPM dan hari ini kita belajar mata pelajaran sains fokus kepada mekanisme pertahanan badan dan hari ini kita um, telah pun belajar tiga bukan satu bukan dua tapi tiga barisan pertahanan ya cikgu ya, sebenarnya betul. badan kita ni sebenarnya dah cukup kuat uh, untuk melawan patogen uh, insyaallah lah cikgu ya, kan betul uh, dan pagi murid-murid uh, di luar sana penonton kita yang tertinggal rancangan ni daripada awal boleh layari uh, official didik tv kpm youtube channel di uh, uh, di uh, untuk teras uh, dan uh, boleh ikuti pembelajaran kita daripada awal sehingga akhir baiklah cikgu sebab tanpa membuang masa kita teruskan dengan pembelajaran pada hari ini baik terima kasih fika ha. baik murid-murid ya cikgu akan tunjukkan ini soalan ya yang mana soalan ini yang pertama ini ialah soalan melabel ya Okey, jadi kamu kena labelkan bahagian-bahagian uh, ya pada rajah yang ditunjukkan. Baik murid-murid ya, pada soalan ini bila kita katakan soalan labelkan ya, soalan ini adalah berada pada tahap penguasaan tiga. Mm -hmm. Ya, ini adalah standard prestasi. Ya, maknanya kamu boleh jawab soalan ini murid-murid bermakna kamu menguasai ya uh, tahap Penguasaan tiga, ya, okay. okay. Jadi ini ya, uh, Cikgu teruskan. Okay, untuk nombor satu adalah antibody, mm -hmm. ya. Nombor dua jawapannya ialah antigen, okay. Nombor tiga jawapannya adalah pathogen dan nombor empat adalah antigen. Ini mm -hmm. seperti mana yang telah tadi kita lihat. Di... di bawah barisan pertahanan berapa tu Pika? Ketiga. Tandai yeah. ketiga. Okey, mm -hmm. seterusnya kita melihat ya. Yeah. Soalan ini pula ialah jika murid semua dapat menjawab dengan betul bermakna murid menguasai tahap penguasaan yang pertama. Ya, yeah, mm -hmm. dalam standard prestasi. Baik, okay. murid, uh, siapa nak jawab uh, soalan yang pertama? Ya. Yeah. Ah, siapa nak jawab soalan yang pertama? Kita dapatkan uh, seorang yeah, murid. Ya, Karinisa. Ya, silakan Karinisa. Mhm. Mm Keimunan. Baik. Keimunan, ialah, ya, Okey, Kita tengok pada soalan di sini. Ya, kata kuncinya ialah keupayaan badan kita, uh -huh. okey, melawan patogen. Okey, ini adalah keimunan. Betul. Uh -huh. Ya, tahniah, Kak Rina. Okay. okay, nombor dua, siapa nak jawab nombor dua? Siapa yang angkat tangan sebentar okay. tadi? Yasmin, boleh. Yasmin, cakap. Silakan Yasmin. Jasad Infusion. asing. Apa dia jawapannya? antigen. <laughs> ya, antigen kita lihat jasad asing, ya, merangsang penghasilan antibody. Okey, ah. jawapannya ialah antigen. antigen. Bagus Yasmin. Okey. Baik. Soalan yang ketiga. Ah, protein. Kata kuncinya protein. Okey, dihasilkan oleh sel darah putih dalam aliran darah. Okey, jawapannya Mhm. Mm Siapa nak jawab? Ya. Yamni ni yam le ah ha, yam ni silakan antibody ya betul jawapannya ialah antibody ya okey okay, cikgu harap murid-murid di rumah juga dapat, dapat menjawab soalan-soalan ini dengan ya dengan betul dengan betul yeah. ya okey seterusnya ya murid-murid ini ialah ya gambar yang kita perhatikan kulit ya yang terluka dan terdedah kepada persekitaran mm -hmm. ya jadi kulit yang terluka ini ya maka ya adakah dia berada dalam barisan pertahanan yang mana Hmm. Ah, siapa nak kan? cuba? Adakah cikgu tanya yeah. saya? Ah, ya. Yeah. Saya Fika. Barisan pertahanan yang mana ni? Kalau kulit ni senang je cikgu, ah. ingat barisan uh, yang pertama, pertahanan ah, yang pertama. Tapi Fika, ya, kulit dah ini dah terluka. Ya. Alamat salah. Patogen dah menembusi. Mm -hmm. Ah, jadi Maksudnya, kalau petoja dah masuk, maknanya barisan dia... pertahanan mana? ada kaitan dengan ah, phagocytosis ah phagocytosis phagocytosis dan ialah barisan kedua cikgu Betul barisan yeah. pertahanan kedua, kedua. tahniah bak sekada peto jadi dah melepasi barisan pertahanan pertama, pertama. ya yeah. okey jadi jawapan untuk soalan pertama ialah barisan pertahanan kedua mm -hmm. okey untuk soalan kedua namakan sel okey iaitu sel darah, sel, putih. darah putih. Ah, okay. sel darah putih. Ah, okey, sel darah putih tadi yang kita dah belajar mm -hmm. mencerna, menelan ya Dan secara fagositosis. Ah, ya. Okey. Okey. Baik, kita teruskan ya murid-murid, ya. Okey, kita masuk kepada tadi kita dah sebut tentang keimunan. Betul. Okey, jadi kita nak melihat pula tentang kalau kita lihat ya pada ketika ini kita kaitkan dengan senario pada ketika ini mm -hmm. yang mana Kementerian Kesihatan Malaysia ya telah memberi vaksin. Yeah. Ini merupakan program imunisasi di Malaysia. Mm -hmm. Jadi apa dia imunisasi itu? Okey cikgu. Ah ha, jadi imunisasi. Ah ha, apakah imunisasi ini? Yang kita selalu dengar dengarkan ha, ni. Ya ha, yeah. maksud imunisasi. sebenarnya ialah usaha mm -hmm. untuk memberi ya daya tahan aktif terhadap badan kita ya supaya badan kita ini boleh menjauhi ataupun melawan serangan patogen dengan cara memasukkan vaksin dalam badan kita. Ah, oh, ha sebab okay. itu program imunisasi ya mm -hmm. adalah satu program untuk pemvaksinan di Malaysia. Wah, cikgu. Ha, Okey. Mm -hmm. Baik cikgu nampak Karunisa macam nak bertanya cikgu. Okey, okay. boleh Karunisa boleh nak tanya cikgu apa ya Karunisa? Ada soalan Cikgu, ke Cikgu. tu? Ya. Ya. Cikgu, saya nak tanya. Ya. Um, adakah vaksin ini selamat untuk diberikan pada bayi dan kanak-kanak? Wah, okay. soalan Baik. yang bagus, sih, Cikgu. Ya. Hmm. Okey, ya, Khairul Nisa. Ya, dan juga murid-murid di rumah, mm -hmm. vaksin ini adalah selamat untuk diberikan kepada bayi dan kanak-kanak kerana vaksin yang diberikan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia ini mm -hmm. yang telah dinilai mengikut keperluan piawaian antarabangsa ya oh. ha jadi di sini ya vaksin itu sangat-sangat selamat diberikan kepada bayi dan kanak-kanak okay. ya malah kepada remaja dan dewasa dewasa ya yeah, okey cikgu kita selalu dengar yeah. kalau pertahanan ketiga tu kita ada imunis imunisasi sendiri tapi bila kita sebut tentang yang aktif bagaimana pula cikgu apa maksudnya macam mana tu tadi fikir yang aktif kan ada aktif dan pasif ya cikgu okay. dan sini dia berkata secara aktif ah selokah sel maksudnya Selepas ah, ni kita belajar tak sabar-sabar ah, saya tika. Okay. kita nak lihat keimunan aktif dan keimunan Ya, si. Okey. teruskan okay. cikgu. Baik. Mm -hmm. Jadi, kita nak melihat vaksin latika. Bila cikgu sebut tadi imunisasi kan memasukkan vaksin dalam badan. Mm -hmm. Jadi, kita nak tengoklah apa itu vaksin ya. Okey. Okay. Okay. Murid-murid, vaksin adalah uh, mengandungi antigen, mm -hmm. ya. Yang mana antigen ini adalah diperolehi daripada bakteria atau virus yang telah dimatikan ataupun dilemahkan ya hmm. dan ya antigen inilah yang merangsang sistem keimunan badan, badan. supaya badan kita ni imun hmm. ataupun membentuk keimunan dalam badan kita jadi selalu ya. seterusnya kalau kena virus yang telah dilemahkan tersebut kita dipertahankan ya, jadi antigen ni ketika ya, ya dia ada beberapa jenis uh, ada ada beberapa banyak jenis antigen lah mm -hmm. ya. Jadi antigen ini akan disuntik masuk ke dalam badan mm -hmm. kita ya. Okay. okay. Uh, jadi di sini vaksin ni ya kita berikan kepada bayi, kepada kanak-kanak, kepada mm -hmm. remaja, mm -hmm. kepada orang dewasa mm -hmm. ya dengan beberapa jenis vaksin. Ya. Ah ha, okey jadi kita ada beberapa jenis vaksin mengikut rancangan pemvaksinan di Malaysia. Okey. Okey. Seterusnya kita ya. nak lihatlah murid-murid kan iaitu rancangan pemvaksinan di Malaysia. Mm -hmm. Ya cikgu percaya murid-murid yang ada bersama cikgu dan juga murid-murid yang di rumah semua telah melalui ya apovaksinan uh, ya. Ah ha, ini cikgu tunjukkan ialah ya bila kita lahir saja bayi yang lahir saja telah mendapat vaksin, vaksin. ya okey jadi di sini antara lah, ya jenis-jenis vaksin yang ada okay. di Malaysia ya hmm. okey cikgu teruskan ya kita melihat Silakan bagaimana cikgu. vaksin ini ya merangsang penghasilan antibodi jadi vaksin hmm. ini ya murid-murid kita lihat kat sini ya uh, yang mana vaksin akan kita suntik dalam badan dan vaksin yang disuntik dalam badan kita ini ya akan merangsang sistem keimunan dengan cara menghasilkan apa tadi tiga? Menghasilkan Anti antibody. Yeah. Okey. Oh, dan sel, sel putih. Ya, ya sel darah putih yang menghasilkan antibodi dan antibodi yang dihasilkan itu melawan antigen. antigen. Okey. Jadi kalau dah ada antibodi dalam badan kita, mm -hmm. maka apabila ada Ya, patogen datang, maka antibody itu akan menentang. Ya, bersedia untuk menentang. Ya. Hmm. Okey. Jadi ini antara penyakit-penyakit lah, ya, yang diambil penyakit-penyakit uh, yang boleh kita dapat tahu tika ya. jika kita tidak mengikuti rancangan pemvaksinan pem di Malaysia. Okey. Ya. jadi nak mencegah penyakit-penyakit ni, maka kita perlu mm -hmm. mendapat vaksin, vaksin. okey mm -hmm. ha, ini antara penyakit tuberculosis, okay. ya radang paru-paru ini ialah polio ya penyakit polio sebab yeah. itu kita mendapat suntikan polio. polio betul okey ha, ini antara penyakit yang kita nak cegah ya melalui Aa, vaksin ini ialah campak dan hmm, tidak ya. asinglah vaksin yes. ha, okey cacar air ya ha, okey ini yeah. ialah beguk dan okey yang ini ini cikgu percaya ada kaitan dengan murid-murid yang bersama cikgu. Mm -hmm. Ah, ha, kerana su, uh, suntikan vaksin ini mm -hmm. diberi ketika umur 13 tahun. Ya. Ah, yeah. ha, ini adalah suntikan untuk mencegah kanser cervix. Murid-murid, mm -hmm. kamu dapat suntikan apa ya semasa kamu berumur 13 tahun? Ha. Siapa nak kongsikan? Ya. Yeah. Ah siapa Safira. Itu Suntikan HPV cikgu. Ya, yeah. yeah. suntikan HPV Panjai, bagus ya. Okey, jadi suntikan HPV mm -hmm. boleh mencegah kanser cervix. Uh -uh. Okey, ini antara soalan cikgu lah ya murid-murid. Okey, jadi soalan ini ialah tentang bagaimana remaja perempuan ini diberi uh, suntikan HPV mm -hmm. ya. Ha, jadi di sini kita melihat mengapa remaja perempuan diberi suntikan HPV okay. ya mengapa kita tengok remaja perempuan ini diberi suntikan HPV mm -hmm. HPV ialah human papilloma virus mm -hmm. ya jadi ini adalah untuk melindungi daripada kanser cervix. murid-murid yeah. ini soalan ini adalah tahap penguasaan lima. jika murid-murid di rumah berjaya menjawab soalan ini bermakna murid-murid telah menguasai tahap penguasaan yang ke kerana murid-murid menganalisis soalan ini Ya? Ha, kenapa mm -hmm. remaja perempuan saja? Ah ha, okay, yang diberi suntikan HPV ah. ya. okay kerana remaja perempuan ya kalau kita lihat data yeah. kebanyakan Lebih ya golongan panginan. wanita mm -hmm. yang ramai mendapat kanser serviks. Sevik. Betul. Ya? Okay, seterusnya ialah terangkan cara vaksin bertindak. Mm -hmm. Okay, Jadi di sini kata kuncinya ialah terangkan cara vaksin ya. Okey, dia bertindak eh. Okey, kita lihat yang pertama. Mm -hmm. Dalam vaksin tadi kita kata mengandungi antigen. Okey, antigen ni mana datang antigen mm -hmm. ni? Daripada sebahagian atau keseluruhan mm -hmm. bakteria atau virus yang telah dimatikan atau dilemahkan ya. Mm -hmm. Okey, yang kedua pula antigen ini tadi untuk merangsang sistem imun tubuh. tubuh. Antigen itulah yang akan merangsang sel darah putih untuk menghasilkan antibodi okey saya seronok bila cikgu ulang-ulang ni sebab saya rasa lebih senang nak ingat Ah, ah, maaf cikgu kita telah pun uh, sampai ke penghujung rancangan. Okay, Tidak baik. cukup masa, tapi sebelum kita mengakhiri rancangan ini, uh, mungkin saya nak minta cikgu sepatah dua kata sebagai rumusan kita. Silakan okay. cikgu. Baik, bermakna murid-murid hari ini ya kalau kita rumuskan, okay yang pertama kita telah uh, belajar tentang tiga fungsi sistem pertahanan badan, badan uh -huh. ya. Ah, tiga fungsi. Fungsi yang pertama tadi, barisan pertahanan pertama menghalang petogen daripada masuk dalam badan. Okey, fungsi yang kedua tadi melawan petogen secara fagositosis barisan pertahanan kedua. Mm -hmm. Okey, manakala fungsi barisan pertahanan ketiga ialah menghasilkan antibody. antibody. Okey, lepas tu kita belajar tentang definisi apa itu keimunan yang murid jawab tadi? Mm -hmm. Apa itu antibody? Apa itu antibiotik? Ke okay. dah hmm. uh, sorry antibody antibody dan antigen, antigen ha <laughs> ah. saya dengan antibody ah, tu macam antigen maafkan yeah. cikgu ya ah, okey dan yang ketiga ya kita melihat kepada apa kepentingan imunisasi hmm. ya ah, apa itu pentingnya imunisasi iaitu usaha yang kita lakukan untuk memberikan sistem badan kita atau daya tahan yang aktif untuk kita melawan patogen dengan memasukkan vaksin dalam badan itulah oh, okay. tajuk kita pada hari ini. Terima kasih cikgu telah pun banyak saya gapai hari ini untuk belajar tentang mekanisme pertahanan badan dan saya harap uh, murid di atas talian dan di luar sana juga dapat menimba ilmu yang cukup daripada cikgu uh, Nurlia Aman kita pada hari ini. Cikgu terima kasih kerana berada bersama kami dan berkongsi ilmu. Fika. Harapnya sama -sama. ya harapnya pelajar-pelajar murid-murid -pelajar. uh, kita pun sukses dalam mata pelajaran ini dan kita akan berjumpa lagi. Terima kasih pelajar. Assalamualaikum, salam sejahtera dan bye. Waalaikumsalam, bye semua murid-murid cikgu. Bye murid-murid di rumah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azura binti Ahmad, ibu kepada Yamilfrina binti Zulkifli Pelajar sekolah menengah kebangsaan tinggi perempuan Melaka Sebagai seorang ibu, saya menyokong 100% pembaksinan di Malaysia Sebagai warga negara Malaysia, kita wajib patuhi SOP dan sentiasa tekan duduk di rumah Hashtag kita jaga kita, lindungi diri, lindungi semua Assalamualaikum, saya Syikin, ibu kepada Yasmin Melissa, murid Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Perempuan Melaka. Untuk memberi perlindungan dari jangkitan penyakit berjangkit, saya mengambil langkah dengan mengikuti rancangan imunisasi Kementerian Kesihatan Malaysia. Semua anak saya mendapat suntikan vaksin sejak lahir bermula dengan suntikan BCG hingga suntikan HPV berumur 13 tahun keluarga saya mendapat perlindungan melalui suntikan vaksin. Saya sebagai ibu menyokong pemvaksinan di Malaysia. Didik TV KPM